Ini adalah smartphone 5G Xiaomi yang paling nipis dan ringan. Jadi kalau anda yang suka telefon pintar yang ringan dan nipis, anda wajib tengok video ni sampai habis. Anda bersama saya Fina di DirectDMedia. Let's scrolling. Assalamualaikum dan hai semua. Untuk video kali ini, saya nak review sikit pasal Xiaomi 11 Lite 5G NE ni, iaitu smartphone terbaru Xiaomi untuk kategori mid-range. So, tanpa membuang masa, jom kita mula. Dari segi design, Xiaomi 11 Lite 5G NE ni datang dengan design yang sleek dan elegan. Macam yang saya cakap tadi, Xiaomi 11 Lite 5G NE ni adalah smartphone 5G yang paling nipis dan ringan. Ketebalan untuk phone ni hanya 6.81mm, manakala berat dia pula cuma 158 gram je. Kalau letak phone ni dalam poket pun, memang tak terasa pun ada phone kat dalam. Kamera hadapan dia menggunakan style punch hole pada bahagian kiri atas skrin. Pada bodi belakang pula, desain kamera dia menggunakan hollow ring design untuk menampakkan lebih charm dan lain daripada yang lain. Kamera bump dia pun memang nipis je, memang just nice je lah dengan desain dia ni. Finishing design dia pula adalah jenis matte finish. Bukan sahaja rasa selesa dan sedap dipegang, malah dapat minimiskan lagi kesan cap jari kita bila pegang phone ni. Xiaomi 11 Lite 5G NE ini juga datang dengan color yang sangat style dan refreshing, iaitu Snow White Flakes, Bubblegum Blue, Peach Pink dan Truffle Black yang macam saya tengah pegang sekarang ni. Bagi saya, pilihan warna dia ni sangat menarik dan nampak muda. Saiz skrin untuk phone ni pula adalah berukuran 6.55 inci dengan skrin to body ratio dia adalah sebesar 85.3%. Walaupun nipis, tapi Xiaomi tetap memberikan saiz skrin yang besar. Jenis skrin yang digunakan adalah AMOLED dot display dengan Full HD Plus resolution. Dari segi display dia, banyak penambahbaikan yang dilakukan berbanding model Xiaomi 11 Lite. Xiaomi upgrade kepada HDR10 Plus dan ia juga support Dolby Vision. Ini membuatkan display dia nampak lagi detail dan clear. Ia juga datang dengan True Color teknologi serta 10-bit color depth yang membuatkan color dia lebih nampak vibrant dan accurate. Xiaomi 11 Lite 5G NE ini juga support 90Hz refresh rate untuk bagi anda yang kat luar sana tu merasai experience display screen yang lebih smooth apabila browsing ataupun scroll social media. Corning Gorilla Glass 5 ni juga digunakan sebagai protection untuk Xiaomi 11 Lite 5G NE ini. Selain daripada display dia yang cantik, skrinnya juga tahan lasak. Memang terbaik lah. Kamera model yang digunakan lebih kurang sama je dengan model yang sebelum ni, dengan triple camera setup iaitu 64MP untuk main camera, 8MP untuk ultra wide dan 5MP untuk telemakro camera. Bagi mereka yang suka tagak gambar makro, korang boleh zoom dengan lebih dekat lagi untuk nampak lebih detail. Awesome kan? Kamera hadapan dia pula hadir dengan 20MP dan ia juga support untuk selfie night mode. Ia juga datang dengan features yang baru pada kamera dia seperti One AI Click Camera, 8 Cinematic Video Filters dan AI Scaping. So, dengan features yang ada ni akan menjadikan video anda nampak lebih kreatif dan ala-ala profesional gitu. Video dia juga boleh support sehingga 4K video resolution. Overall, untuk kamera phone ni, bagi saya pada harga yang ditawarkan ni memang dah cukup nice. Kalau korang nak tahu hasil dia macam mana, boleh tengok dulu serta gambar dan video ni.
yang digunakan pada Xiaomi 11 Lite 5G NE ni ialah Qualcomm Snapdragon 778G 5G. Phone 5G sekarang dah murah guys. Better cari smartphone yang dah ada 5G siap-siap. Nanti bila dah ada teknologi ni senang, boleh terus guna je. And so far, bila saya guna phone ni untuk layan YouTube, main game atau normal daily use, memang tak ada sebarang isu. Cuma disebabkan phone dia ni ringan, feel dia lain macam sikit. Ia datang dengan dua variant iaitu 8GB RAM plus 128GB ROM dan 8GB RAM plus 256GB ROM. Kalau storage yang dibekalkan tu tak mencukupi, korang boleh guna je micro SD card up to 1TB. Sememangnya sangat berbala kalau nak pakai long term. Untuk OS pula, ia running MIUI 12.5 based on Android 11. Satu benda pasal Xiaomi ni yang personally saya kurang minat ialah interface dia. Bagi saya dia macam less attractive dan agak serabut. Itu pada pandangan saya secara peribadi lah. Tapi saya tahu ramai yang kat luar sana sukakan MIUI ni sebab level customization dia ni agak tinggi. Dari segi bateri, kapasiti bateri yang dibekalkan masih sama sebesar 4250 mAh dengan 33W fast charging. At least charging speed dia ni still lagi laju daripada sesetengah smartphone level flagship yang kat luar sana tu. Overall, dari segi spek yang ada pada Xiaomi 11 Lite 5G NE ni sememangnya lengkap untuk kegunaan harian dan harga dia pun mampu milik. Jadi, harga rasmi untuk Xiaomi 11 Lite 5G NE ni adalah RM1399 untuk 8128 dan RM1599 untuk 8256. Kalau anda berminat dengan model ni, anda boleh je kunjungi terus ke DirectD outlet yang berdekatan ataupun layari je online website DirectD www.directd.com.my. Bukan saja ori, korang juga akan dapat freebies yang menarik daripada kami. Jadi itu saja pada video yang kali ini. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe YouTube channel DirectDMedia. Stay safe guys, jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye.